Alright, selamat datang ke Cikgu Luan. Siapa degil? Saya Rozan. Hari ini saya nak sembang berkenaan dengan, ada orang bertanya dengan saya berkenaan dengan Cikgu Luan dah kahwin. Alright, lepas tu Cikgu Luan seorang gamer sejak berkecil. Dan sampai sekarang walaupun dah besar kedabak ni 28 tahun and beyond, masih lagi bermain game. Dan adakah bini Cikgu Luan tak marah ke macam mana kan? Biasanya orang dengar macam, kau dah kahwin kan, dah jadi suami, lepas tu kau main game, kau ni macam budak-budak lah apa semua kan. Lepas tu bini kau memang tak naik kaki ke, tak naik tangan ke kan, sebab kau main game kan, hari duk main game kan, duk ni nak show off controller PS5. Okay, main game kan, duk main Uncharted lah apa. Saya baru habis main Uncharted 1, saya tengah main Uncharted 2. Dan juga ada which is saya ada laptop juga yang saya pair dengan Xbox Series X punya controller. Ni pun nak show off juga. Nak show off juga. Ini sponsor unit daripada Asus, which is Asus ROG Phone 5S. So game yang saya main adalah CODM dan juga PUBG Mobile. Dan juga laptop ni saya ada Xbox Game Pass. So dah langgan selama setahun daripada kawan saya tu. So macam-macam lah game yang saya main. Game-game yang saya baru main, contohnya Cyberpunk 2077, Kena, Spirit of Bridges dan lain-lain lagi lah. Now, which comes back to our question, adakah isteri cikgu marah? Jawabnya tak. Memang isteri saya tak pernah marah. Sikit pun tak pernah marah. Kita orang kahwin 2017 macam tu. Sekarang tahun 2022, kita shoot 7 Mac, which is tak pernah lagi isteri saya marah. Tak pernah. Kenapa orang dok kata apa bini aku marah? Saya tak pernah hadapi situasi macam tu. Dan mungkin ada beberapa sebab lah yang mana keadaan korang sebagai suami, korang kena marah, tapi saya sebagai suami tak kena marah. Okey. Pertama sekali kita sebagai ketua keluarga lah ataupun suami kena bagi melangsaikan tanggungjawab sepenuhnya lah. Maksudnya jaga isteri elok-elok kan, bagi dia makan minum, make sure orang kata masa depan dia cerah. Maksudnya kita pun tak mengongkong dia sangat. Sekarang ni isteri saya bekerja dekat kafe dekat Kajang ni, dan saya tak pernah halang dia. Maksudnya kalau isteri saya nak bekerja, saya kata pergilah. Awak nak dapat pengalaman, awak nak dapat duit sendiri, awak pergi. Okey. Kemudian kita sebagai seorang ketua ni memang kena tahulah tanggungjawab dia, sebagai orang kata kita nak kena make sure tanggungjawab kita tu terlangsai dengan baik lah, senang cakap. Kalau lah orang kata tanggungjawab kita compromise adalah disebabkan kita terlalu asyik bermain game, itu lain cerita. Yang itu memang orang kata bini korang layak marah korang kan. Ni kan, main game kan. Abang ni ambil anak balik sekolah. Tak nak, aku nak main game, pergi mampus. Benda macam tu memang for me bukan sekadar layak dimaki, tapi layak di makan sup kaki bini lah, senang cakap. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, saya rasa let's say lah kalau korang dah penuhi tanggungjawab korang sebagai suami, nak main game juga tapi bini masih lagi bersuara. Okay, saya rasa adalah disebabkan mungkin faktor korang berkahwin dengan pasangan yang I would say bukan dalam bidang kreatif lah. Okay, saya start bekerja memang dalam bidang kreatif sampai sekarang, which is Dr. Adam Zubir tu, walaupun dia financial planner, tapi saya still handle video, which is video tu adalah salah satu bidang creativity lah. Isteri saya pun sama. Isteri saya dia memang melukis kan? Dia buat melukis, dia buat digital artwork dia semua. Kemudian dia bekerjasama dengan MTAS Production kan selama 2 tahun setengah macam tu. So pernah lah buat freelance videographer, video editing pun pernah buat. Nampak tak? Maksudnya kami ni adalah keluarga yang dalam bidang seni ataupun dalam bidang kreatif. Maka saya dapati golongan-golongan macam kita orang ni, dia macam pelik sikit lah nak dibandingkan dengan keluarga-keluarga lain kan, yang jenis macam let's say lah kerja kerajaan, line kerani, dan dia bukan dalam bidang kreatif ataupun multimedia. Maka dia ada satu mindset yang macam mereka tak biasa nampak gaming ni sebagai yang dibolehkan. Faham tak? Maksudnya gaming ni is not some form of benda yang baik untuk pasangan masing-masing lah. Tak kira lah sama ada perempuan ataupun lelaki yang main game, alright? Tapi biasanya kawan-kawan saya dalam bidang kreatif, ada je isteri yang main game. Ada main game komputer. Main apa? Saya tak ingat. Tapi main Dota kot. Tu dululah. Sekarang saya tak tahu lah dia main apa kan. Tapi saya memang pernah jumpa. Ini golongan-golongan kreatif ni lah. Golongan-golongan yang macam baju fancy-fancy, dan dia ada cara dia pandang kehidupan tu sedikit berbeza. Maka game pun salah satu daripadanya lah kot. So dia tak nampak gaming ni salah satu benda kejanggalan pada mata dia orang kan. Tapi kalau saya saya cuba letakkan diri saya kepada golongan-golongan yang macam bukanlah orang kerajaan, tapi orang yang macam bekerja bukan bidang dalam bidang kreatif atau multimedia. Kau bayangkan
masuk rumah orang kan, masuk rumah, let's say lah, saya masuk rumah ni seorang ni, kemudian saya nampak ayah dia. Tiba-tiba ayah dia depan main PS5 kan, main kan apa semua tu bunyi daripada Uncharted tu. Saya pun akan rasa macam pelik sikit lah. Dia pelik sebab pada saya dia maybe pelik sebab daripada mata kita sendiri, kita jarang nampak ayah yang sedikit tua, umur 50-60 tahun main game. Sebab I would say hobi, orang kata apa, hobi yang menjadikan video game ni sebagai hobi ni baru saja. I would say game pun baru masuk dalam industri dalam tahun 90-an, which is barulah. So kalau saya nampak seorang ayah bermain game kan, dia memang rasa janggal, tapi benda itu kita kena anticipate from now on. Maksudnya kan, saya dah umur 28 tahun, which is kalau korang nampak saya main game pun masih lagi okey. Saya antara early adopters untuk main game tahun 2000 lah. Dah ada PS1 waktu tu, kemudian 6 tahun kemudian baru beli PS2. Kemudian let's say lah kalau saya tua kan, saya umur 50 tahun, dan korang mesti akan sama juga rasa macam pelik kan. Tapi zaman saya tak pelik lah kot, nak dibandingkan dengan pakcik yang saya cerita tadi. Saya kurang pelik sebab zaman saya ni dia dah move on tau. Dia dah macam slowly nampak, kita ni umur 28 dan slowly akan jadi umur 30, 40, 50, something like that lah. Faham tak? Itu pun antara salah satu reason kenapa orang nampak, orang kata apa, seorang suami tu janggal lah bila dia main game, main komputer ke, main Nintendo Switch ke, main PS5 dan sebagainya lah. But overall tu, orang kata apa, untuk summarize lah, saya tak pernah dimarah sebab main game. Cumanya nasihat saya jangan terlalu ralik lah. Ralik ni apa dalam bahasa Melayu dia asyik, terlalu asyik sampai semua benda orang kata apa, korang langgar. Maksudnya korang utamakan game dibandingkan dengan korang utamakan benda-benda lain lah. Kalau isteri panggil untuk settlekan benda-benda yang penting, korang kena pergi, alright? Saya pula tak main game online kan, saya tak main game online, so saya boleh je pause. Saya boleh pause dan saya boleh pergi direct kepada perbincangan family saya lah. Abang saya pun main game, tapi abang saya single, tak ada kaitan. Okay. Tapi saya yang dah berkahwin selama hampir 5-6 tahun ni, so far so good. Dan kalau you guys nak mencari jodoh, make sure korang cari jodoh yang boleh memahami dengan hobi yang korang nak buat lah. Some people say, Cikgu Luan, bukan apa, beli PS5 ni mahal. Saya beli PS5 ni dalam second hand walaupun second hand, tapi saya beli market scalpers lah sebenarnya, which is harga 3,200, which is memang mahal pun. Hobi tu sendiri mahal. Orang nak kata gaming tu mahal kan, beli laptop mahal, beli PS5 mahal. Now find me one hobby yang orang kata apa, harga dia RM1.2. Okay, fine. Contohlah, let's say lah, kalau ada orang perempuan nak beta dengan Cikgu Luan, kita orang punya makeup RM10 je. Okay, makeup akan silih berganti like what? Sebulan sekali, 2 bulan sekali. Dan makeup tu bukan 1-2. Dia adalah eyeliner, blush, plus ni semua. So, last kali, kata apa, let's say lah, kita kumpul korang punya expenses makeup daripada Januari sampailah ke Disember kan. Tak ke ribu-riban juga korang punya hobi, betul tak? Let's assume lah korang buat makeup ni for the sake of hobby, bukannya untuk skincare lah contoh. It's a hobby. Macam isteri saya memang hobi dia makeup. Nampak tak? Maksudnya orang tak nampak tau sudut di mana hobi tu memang mahal. Faham tak? Hobi itu memang kena keluarkan duit. Cumanya berapa banyak tu it depend on korang nak main apa lah. Ada member saya dia memang minat mancing, so cost dia sedikit tinggi sebab barang-barang, time nak pergi ke kata apa, pantai, Tasik apa, Tenggiri, bukan Tenggiri, Tasik lah. Saya pun tak tahu mancing ni pergi mana. Ke pergi swimming pool belakang rumah aku ni. Ataupun main kamera kan. Kawan saya main kamera tahun 2 tahun lepas beli A7S3. Dia beli A7 III. Tahun ni dia beli A7 IV. Nampak tak? Dia macam mahal weh. Kalau korang tanya A7 IV berapa? 15,000 body saja. Nampak tak? Hobi memang mahal. Ada kawan saya memang suka modify kereta. Walaupun dia beli kancil ataupun Kelisa lah contoh, tapi dia pergi modify dalam harga 20,000 lebih. Nampak tak? So, argument dia berkenaan dengan hobi game ni mahal sangat. Tak juga. Tak, hobi memang mahal. Tu je nak cakap. It's a matter of korang suka ke tak untuk invest kepada certain amount of money untuk dapatkan apa yang korang nak. Which is, let's say lah, saya baru beli PS5. Which is, saya okay setakat ini, walaupun saya ada niat untuk jual dalam masa tahun depan lah. Panjang pula saya buat. Saya ingat nak buat video pendek je. Tapi itulah sedikit sebanyak berkenaan dengan adakah bini saya marah ataupun tak. Jawabnya memang tak. So, bye-bye.